cobra. Hijo, plasma, veo una. ये खाएगा अस वो खाएगा से हम लोग आयो आयो टंपला मार जाएगा वो अस मत बोलो करे सर्वाइव स्टार्ट कलम बाय Ini aku video mana ini? Jangan main pukul kalau main siapa? Bila aku warnanya muda bila. Dah betul aku dah hong bay. Bayu pun lain lain dah. Jangan lebih kaya kerja lo. Orang jangan lebih kau. Jungle. Ayo, jangan dok. Bagari. Ya. Kurang. Dari rumputnya bijak. जंगल हमारा घर का है वो वाला सब जंगल बागान अयो यो माने चिंटी माने चिंटी ने अयो वो मैं सुनिए ये गाने वो मैं यो पिडो Pura jungle ya, garga jungle. Ayuh lah ya, ini sunyi lah muci. Yo lah, apa pun menjangan tu na. Menjadi, oi, kada si. Siapa? Mana? Ayuh nih sini semua tu. Semua. Ayuh. Menabili, menabili nubai deh.